رسول الله صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك. Yang mana selayaknya, sepatutnya majlis seperti ini adalah berada di fil mala'il a'la, di tempat yang lebih tinggi di langit. Itu biasa. Tapi bila mana majlis-majlis seperti ini dibuat di dunia, maka Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan para malaikat untuk bersama dengan kita, yang mana mereka sekarang di dalam ibadahnya yang lebih khusyuk, mereka di dalam ubudiahnya lebih tenang, lebih banyak zikirnya kepada Allah. Di tempat yang lebih tinggi, ibadat mereka tidak bercampur dengan keinginan hawa nafsu, tidak bercampur dengan kelalaian, tidak bercampur dengan keletihan, tetapi ibadat kita bercampur dengan keinginan hawa nafsu, kelalaian, kelupaan dan sebagainya. Mereka para malaikat yang ibadat mereka lebih baik kualitinya diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk berada bersama dengan kita pada saat ini, yang mana kita mungkin baru saja mula dosa, buat maksiat, dalam ghaflah dan lalainya kepada Allah dalam 1 jam ataupun 2 jam yang lalu, 3 jam yang lalu, tiba-tiba duduk dalam majlis zikir, maka malaikat pun hairan. Wahai Allah, yang duduk dalam majlis itu tadi kan baru buat dosa, tadi kan baru buat sekian. Malaikat pun hairan tengok kita. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala bertanya kepada malaikat, wahai malaikatku, kamu ini disaksi bahwasanya aku ampunkan semua mereka yang duduk dalam majlis itu. Malaikat pun kata, wahai Allah, yang duduk dalam majlis itu bukan sahaja nak duduk, mungkin duduk nak hantar barang, mungkin duduk nak numpang ekor masih bahagia tu, Masya Allah. Mungkin duduk hanya semata-mata bukan nak duduk majlis ilmu, bukan duduk majlis salawat. Maka Allah kata, aku ampunkan mereka sekali. Dengan syarat, ulama kata, duduk daripada awal sampai selesai majlis. Maghfuran lakum. Kita bangun daripada majlis, maka diumumkan kepada mereka yang ikut sampai selesai majlis, maghfuran lakum. Bangunlah kamu dalam keadaan kamu telah diampunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi Allah Subhanahu wa ta'ala yang Maha Pengampun, yang mau kita duduk dalam majlis seperti ini kerana Allah mengampunkan dosa-dosa kita. Itu yang pertama. Ya, nak nyarap kita pun istighfar, Masya Allah. Istighfar kita pun lagi, cukup ke istighfar bagi petang ke 100 kali? Cukup kan? Kalau cukup pun dalam istighfar, tangan sebelah buka handphone. Istighfar kita pun perlukan satu lagi istighfar untuk cover istighfar kita. Istighfar yang kita buat, kita mohon keampunan kepada Allah, perlukan lagi satu pun mungkin cukup banyak istighfar yang sungguh-sungguh untuk cover istighfar kita yang lalai kepada Allah. Ya Rabb. Jadi Allah yang Maha Pengampun, begitu subhanallah, Allah yang Maha Pengampun. Maka dia pilih kita berdosa datang masih bukan kerana kita bagus, bukan kerana kita yang wara', bukan kerana kita yang saleh, tetapi Allah yang Maha baik jemput kita, kutip kita. Mungkin Allah kutip kita di sini kita, mungkin di kedai makan, mungkin di rumah lagi, mungkin masih lagi apa di bola kita, tapi Allah Ta'ala kutip kita letak di tempat yang mulia, majlis yang mulia, menyebut nama Allah dan Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan nikmat yang terbesar juga bila mana kita jadi orang Islam, bila mana kita jadi orang yang beriman, dan lebih besar daripada itu kita menjadi umat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi malam ini insya-Allah kita akan berbicara berkaitan dengan kemuliaan khususiat umat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, supaya kita tahu harga diri kita. Dan bila kita tahu harga diri kita, bukan kita nak berdengar,
Bukan kita nak loba, bukan kita nak membanggakan diri kita, tidak. Tetapi bila mana kita hargai diri kita, maka kita akan syukur dengan mana Allah Subhanahu wa taala memilih kita sebahagian daripada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana sebelum ini yang minta untuk menjadi umat adalah bukan daripada umat-umat sebelum ini, tetapi nabi-nabi umat sebelum ini minta kepada Allah agar dijadikan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Abdullah Al-Haddad meletakkan di dalam kitabnya Sabilul Idhkar, yaitu Al-Imam Wahab bin Munabbih, seorang ulama tabi'in, yang menyebutkan bahawasanya apabila Nabi Musa alaihi salam bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala di Tur Saina, Nabi Musa dijemput oleh Allah untuk tinggalkan urusannya, tinggalkan anak dan isteri, tinggalkan rumahnya, pergi ke satu bukit, pergi ke satu tempat yang suci untuk khusus bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam pada itu, daripada kitab-kitab Taurat yang diturunkan kepada Nabi Musa alaihi salam, maka Nabi Musa alaihi salam memberitahu kepada Allah Subhanahu wa taala, wahai Allah ya Tuhanku, bila dia baca dalam kitab Taurat itu, Allah menyebutkan dalam kitab Taurat tentang kita, seperti mana Allah taala menyebutkan di dalam Al-Quran yang kita baca tentang Bani Israel. Ya Bani Israel, inni faddaltukum 'alal 'alamin, kami utamakan kamu, kami afdalkan kamu di sekalian alam. Kita baca pilihan mereka tentang Nabi Nuh, tentang Nabi Musa, tentang umat Nabi Ibrahim, tentang Nabi Lut, diceritakan kepada kita. Apa yang Allah ceritakan kepada kita? Kemungkaran mereka, kekufuran mereka, maksiat yang mereka lakukan, bagaimana layanan ataupun respon mereka terhadap Nabi mereka. Yang Allah ceritakan kepada kita daripada umat yang terdahulu adalah kesalahan-kesalahan mereka, supaya kita ambil iktibar, supaya kita belajar untuk tidak mengikut apa yang mereka telah lakukan. Sebaliknya di dalam kitab Taurat, dalam kitab-kitab terdahulu, bukan menceritakan tentang aib umat ini, bukan menceritakan tentang kesalahan kita, bukan menceritakan tentang dosa kita, tetapi yang diceritakan kepada umat-umat yang terdahulu adalah kebaikan kita, kelebihan kita, kebesaran umat ini, keistimewaan umat ini. Subhanallah. Tuan-tuan si rasa teruja bila dengar. Bayangkan umat dulu, umat yang awal-awal ibadat mereka lebih lama daripada kita. Mereka punya mujahadah untuk ingat dekat kepada Allah itu lebih susah. Tetapi yang Allah cerita kepada kita tentang maksiat yang lebih besar daripada mereka, dan yang Allah cerita kepada mereka adalah hal ahwal keadaan kita yang belum datang, yang belum hadir di dunia. Allah dah cerita awal dah kelebihan umat-umat ini, menjadikan Nabi Musa alaihi salam sangat kagum. Ya Allah, aku melihat di dalam Taurat ada umat yang engkau belas kasihan, umat yang engkau kasihan di dalam umat itu, yang mana Allah berfirman itu adalah umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat ini, kata Allah, mereka rida dengan rezeki yang sedikit yang aku berikan kepadanya, maka aku pun rida dengan amalan yang sedikit daripada mereka, yang mana akan aku masukkan mereka ke dalam syurga dengan hanya mengucapkan la ilaha illallah. Ini nilai yang pertama yang ada dalam diri kita, yang mungkin kita rasa kita tu si hebat, kita rasa kita tu sudah nilai, tetapi pada sisi Allah Subhanahu wa taala, nilai orang yang beriman yang ada la ilaha illallah. Di dalam sebuah hadis menyebutkan bahawasanya kalaulah di dunia ini tidak ada orang yang menyebutkan Allah, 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 maka Allah Subhanahu wa taala akan hancurkan dunia ini. Nilai dunia bukan terletak pada emas, bukan terletak pada ringgit, bukan terletak kepada pound sterling, bukan terletak kepada dolar dan sebagainya. Ini semua akan binasa dan hancur.
tetapi nilai dunia terletak kepada orang Islam, terletak kepada amalan orang Islam, terletak kepada kita. Sampai satu keadaan kalau di dunia ini tidak ada orang yang beriman kepada Allah, walaupun di dalamnya semua orang yang bijak, semua orang yang punya kekayaan, orang punya kepakaran di dalam mentadbir atur dunia ini, Allah Subhanahu wa taala akan hancurkan dunia ini. Yang kedua, Nabi Musa alaihi salam mendapati di dalam Lauh, yakni dalam kitab Taurat, adanya satu umat yang mana umat tersebut akan dibangkitkan pada hari kiamat, sedangkan wajah-wajah mereka itu bercahaya seperti bulan purnama. Masya Allah. Dalam Taurat, Tuhan Allah cerita dari kelebihan kita umat ini. Kita belum datang lagi, tapi Allah dah cerita awal dah. Masya Allah. Si jenis ke Nabi Musa, si jenis ke umat-umat dahulu, kan belum datang lagi dah cerita kebaikan umat ini. Ya Allah, siapakah umat yang mana kau bangkitkan mereka dengan penuh cahaya seperti bulan purnama? Maka jadikanlah mereka itu adalah umatku, kata Musa. Jadikanlah mereka itu umat. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, itu adalah umat Muhammad. Masya Allah. Yang mana aku bangkitkan mereka pada hari kiamat, sedangkan wajah-wajah mereka bersinar dan bercahaya disebabkan bekas-bekas dari wudu dan juga sujud. Sebab itu ada ramai yang ulama mengarang kitab yang berkaitan dengan wudu aja jadi satu kitab, kerana mempunyai kelebihannya, mempunyai kebesarannya. Hatta wudu umat ini menjadikan kita boleh dikenali oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat esok. Nabi kenal kita bukan tengok TV football mana yang kita yang kita minat, Arsenal ke, Chelsea ke, MU ke, bukan. Nabi kenal kita adalah ikut bagaimana penjagaan wudu kita. Masya Allah. Bagaimana ambil berat kita terhadap wudu kita. Daripada situlah Nabi boleh kenal umat ini, dan itulah yang akan bercahaya pada hari esok. Sebab itu ada ulama mereka betul-betul menjaga wudu mereka. Ya, mereka betul-betul ihtimam tentang wudu mereka. Ada seorang ulama di India yang merupakan waliullah. Bila mananya wudunya biasa dah tua atau penyakit cepat berkentut, mudah nak berkentut, kadang-kadang kencing pun senang apa semua. Jadi bila terkentut ambil wudu, dan yang ambil wudu pun sampai setengah jam. Masya Allah. Pun sila juga tu ambil wudu. Kita ambil wudu, anak-anak kita, anak sekolah kita ambil wudu sampai seminit. Main macam gagam. Seluruh kaki sampai seminit wudu kita. Jadi begitu kita kata para alim ulama mereka sangat ihtimam walaupun tentang wudu, kerana itulah yang akan membanggakan kita pada hari kiamat kelak. Daripada wudu, Nabi sallallahu alaihi wasallam boleh kenal kita, boleh kenal kita. Inilah umatku, inilah umatku, inilah umatku. Yang ketiga, Nabi Musa alaihi salam mendapati di dalam kitab Taurat ada satu umat yang mana mereka itu berselendang di belakang mereka dan bersenjata pedang di bahu mereka masing-masing. Mereka itu adalah orang yang sentiasa bertawakal dan dadanya penuh keyakinan. Mereka melaungkan nama-nama Allah di hadapan tiap-tiap rumah untuk berjihad di atas kebenaran, sehingga mereka akhirnya membunuh Dajjal. Ya Allah, jadikanlah itu umatku. Nabi Musa minta, kenapa umat Nabi Musa Bani Israel ini pengecut? Pengecut. Dalam Al-Quranul Karim, bila mana Nabi Musa memerintahkan kepada kaumnya untuk bersama ikut berjihad, apa kata kaumnya? Kamu pergi berdua, kami duduk di sisi, kamu pergi dengan Tuhan kamu, kami tunggu saja. Mereka kaum yang pengecut. Jadi umat ini cemburu Nabi Musa, ada satu umat yang sanggup, Masya Allah, bersenjata yang berani membunuh Dajjal. Jadikanlah itu umatku, kata Allah. Tidak, itu adalah umat Muhammad. Yang keempat, Nabi Musa alaihi salam berkata lagi, wahai Allah, aku dapati di dalam lauh-lauh ini ada satu umat yang menyembahmu pada sehari semalam
5 kali solat 5 waktu, 5 kali dia solat. Umat Nabi Musa 50 waktu, Masya Allah. Berpuluh waktu. Itu pun cerita kabir. Maka yang mendapati ada satu umat dekat 5 waktu saja. Daripada 5 waktu itulah sehingga dibukakan pintu-pintu langit untuk mereka dan turunlah rahmat kepada mereka. Jadikanlah mereka itu umatku. Maka Allah kata tidak, itu adalah untuk umat Muhammad. Itu kita. Allah bercerita tentang kita di hadapan Nabi Musa alaihissalam. Kita tentang kita. Dan seterusnya Nabi Musa lagi berkata, wahai Allah, aku dapati di dalam lauh ini ada satu umat yang berpuasa sebulan Ramadan untukmu. Dengan puasa itu kau mengampuni mereka terhadap segala kesalahan mereka yang sebelum itu, jadikanlah mereka itu umatku. Maka Allah mengatakan, wahai Musa, itu adalah umat Muhammad. Allah beri kita Ramadan untuk kita berpuasa sebulannya, diberi kepada umat-umat yang lain. Diberi kepada umat-umat yang lain. Di antara kebesaran umat ini adalah berpuasa pada bulan Ramadan. Yang patut kita hargai, yang mana Allah jadikan pada siangnya kita berlapar, pada malamnya kita qiyam. Yang mana satu amalan fardu digandakan dengan 70 kali fardu. Yang mana di dalam satu amalan sunat menjadi satu amalan fardu. Dapat malam Al-Qadar, dapat seperti beribadat dengan 1000 bulan. Seperti satu umur seorang yang berumur 83 tahun 4 bulan punya amal ibadat yang diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu ulama kata kita umat Muhammad itu harus menghargai pemberian Ramadan kepada umat ini. Macam cara hargai? Caranya adalah dengan kita target. Paling kurang kalau Allah beri umur kita 60 tahun ke 70 tahun, Allah beri kita itu, kita dapat 10 Al-Qadar, itu pun dah cukup dah. Daripada umur yang kita Allah beri kita ni, kota kehidupan kita di dunia ni, kita usahakan dapat 10 Al-Qadar, 10 malam Lailatul Qadar. Bukan disusah pun kita ulama. Kalau kamu menjaga setiap malam daripada malam Ramadan dengan solat fardu isya berjemaah dan subuh berjemaah, kata Imam Syafi'i, kamu dapatlah malam itu paling kurang. Paling kurang. Masalah kita nak jaga itu berjemaah pun susah. Karena kita kurang sedar, kurang tahu, dan mesti menghargai pemberian yang Allah berikan kepada kita. Kalau umat dulu mereka nak beribadat perlu kepada ratusan tahun, perlu kepada sehingga ada ribuan tahun. Umat ini umurnya pendek, penyakitnya banyak, dan macam-macam ya. Maka Nabi SAW cemburu umat dulu punya ibadat banyak, amal mereka banyak. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, kata Allah, kau akan berikan kepada kau Muhammad apa yang kau suka. Di antaranya apa? Diberikan kepada kita umat yang mana umur kita pendek tapi amalan kita sama dengan amalan-amalan umat yang terdahulu. Dan seterusnya Nabi Musa alaihissalam berkata lagi, ya Allah, aku mendapati di dalam lauh ini ada satu umat yang mengunjungi Baitullahil Haram, rumahmu yang suci untukmu. Sejak lain keperluannya untuk mereka tunaikan hanya semata-mata untuk mereka menangisi diri mereka serta mengangkat suara dengan takbir membesarkan Engkau, dan jadikanlah mereka itu ya Allah umatku. Ya, at least adalah sikit dekat kepada umat Nabi Musa. Dan ini ada dua, apa kata Allah Ta'ala, mereka itu umat Muhammad. Kita ini umat Muhammad. Nabi Musa alaihissalam menambah lagi, wahai Allah, apakah ganjaran mereka? Apa oleh mereka daripada perbuatan tersebut ni, Masya Allah? Maka jawab Allah Subhanahu Wa Taala, aku akan menambah akan kepada mereka maghfirah, yakni keampunan, dan aku akan benarkan mereka untuk memberikan syafaat
jaminan kepada sesiapa yang datang sesudah mereka. Disebutkan dalam Al-Quran Karim, orang Yahudi mereka klaim Nabi Ibrahim ini adalah orang Yahudi, dan juga Nasrani pun klaim Ibrahim ini adalah orang Nasrani. وَقَالُوا كُونُوا هُودًا أَوْ نَصَارَىٰ تَهْتَدُوا قُلْ بَلْ مِلَّةَ, maka Allah katakan قُلْ بَلْ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا, katakanlah sesungguhnya Nabi Ibrahim itu adalah orang yang beragama suci. Maka Allah menafikan Nabi Ibrahim itu seperti mana orang Yahudi. Orang Yahudi bila mana Nabi SAW datang ke Madinah, maka mereka kata Ibrahim ini adalah daripada orang Yahudi. Allah nafikan, maka Ibrahim Yahudiyyan wala Nasraniyyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal musyrikin. Apa tegal apa yang mereka nak kata Nabi Ibrahim ini? Sebab mereka nak kata yang mereka Yahudi ini lebih benar. Apa dalilnya? Ibrahim itu berani daripada kami. Bapa kepada Nabi Ishak itu daripada kami. Maka dalam keadaan itu Allah menafikan bukanlah Ibrahim itu daripada orang Yahudi. Dan juga Nabi SAW menunjukkan kepada orang Yahudi, kalaulah kamu ini ikut Nabi Ibrahim, kenapa kamu sibuk haji? Orang Yahudi sibuk malah haji, orang Nasrani sibuk malah haji. Kalau betul kamu ikut Ibrahim AS, kamu akan buat haji. Begitu perbalahannya. Mereka semua buat haji. Seluruh para anbiya, semua mereka telah melakukan haji, kecuali seorang Nabi Isa bin Maryam, bila Nabi turun dia akan buat haji. Yang bestnya umat ini, Masya Allah, dimuliakan oleh Allah, umat ini buat haji, diberikan oleh Allah kemuliaan untuk kita ini keinginan. Dah pergi umrah, bertambah lagi. Ada lagi keinginan. Saya kata jerah ekor, nak pergi haji lagi, nak pergi umrah. Dan walaupun balik haji, balik umrah, demam, sakit dan sebagainya, datang lagi ingin nak pergi haji, nak pergi umrah. Sebab apa? Kerana ini nak pergi istimewaan, kemuliaan umat Muhammad SAW yang Allah muliakan mereka, Allah jemput mereka, Allah letakkan keinginan, kesediaan mereka untuk sentiasa datang ke Baitullahil Haram. Dan juga seterusnya Nabi Musa berkata lagi, wahai Allah, aku mendapati di dalam lauh-lauh ini satu umat yang mana mereka memohon keampunan daripada dosa-dosanya. Mereka menyuap sesuatu ke dalam mulutnya, belum sempat makanan itu sampai dalam perutnya. Tengok betapa detail Allah Ta'ala cerita dalam kitab Taurat. Ada satu umat yang mereka mohon keampunan, yang mana bila dia makan, makanan itu belum sampai dalam perut, kata Allah Ta'ala, maka dosa-dosa itu dah diampunkan oleh Allah. Maka Nabi Musa mengata bahawasanya siapakah umat ini, dan mereka ini memulakan menyuap makanan dan menyebut namamu serta mengakhirinya dengan mengucapkan syukur Alhamdulillah, jadikanlah mereka itu umatku. Kenapa tuan-tuan? Adakah Nabi Musa dan umatnya si mula macam tu? Kita yakin Nabi Musa buat, kan? Tapi umatnya, apa buktinya? Apa bukti Bani Israel ataupun umat-umat Yahudi yang makan semacam bismillah itu? Bila mana Nabi kita Muhammad SAW dikepung di Taif, Nabi kita dikepung di Taif, lepas Nabi melihat di satu kebun anggur yang miliknya Utbah bin Rabi'ah, orang Mekah juga, tapi musuh Nabi, orang yang mengganggu dakwah Nabi, orang yang memusuhi Nabi SAW. Utbah ini adalah seorang hamba Nasrani yang beragama Nasrani, awam Kristian Nasrani. Jadi namanya Adas, sedangkan Nasrani ikut Nabi pun daripada agama yang diturunkan daripada langit, kan?
Adas namanya. Jadi bila mana Utbah nyuruh Adas, berilah anggur dengan Muhammad. Kesian juga dengan Nabi Muhammad. Maka Adas pun baklah anggur kepada Nabi Muhammad SAW. Maka dipersilakan untuk makan. Bila Nabi kita ambil anggur, Nabi kita kata Bismillahirrahmanirrahim. Hanya daripada perbuatan Nabi SAW baca basmalah ketika makan anggur. Apa kata Adas? Si pernah aku langgar orang molah macam tu katanya. Hanya baca bismillah ketika makan anggur. Si pernah aku langgar orang molah macam tu. Si kayaknya tahu nama Allah. Mereka ahli kitab, mereka tahu Allah. Si pernah aku langgar orang makan anggur macam tu baca bismillah. Dan apa kata Sayyidina Adas? Bagaimana mungkin orang yang seperti engkau ini diperlakukan oleh manusia macam tu? Karena kita pun maklum bagaimana kisah Nabi Taif ditikam pakai batu berkilometer dan berekor ditikam kan, berdarah-darah sampai bertakung darah Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam selipar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka umat Nabi Musa alaihi salam saya mengamalkan secara umum ini makan baca basmalah, maka dia minta cobalah umat ini umat aku. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, tidak, mereka itu adalah umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan kita belum ada ketika itu, tapi Allah telah menceritakan kebaikan kita kepada orang yang ada pada ketika itu. Dan Nabi Musa alaihi salam berkata lagi, wahai Allah, aku dapati di dalam lauh ini ada satu umat yang mana mereka itu adalah orang yang awal sekali dibangkitkan pada padang mahsyar kelak hari kiamat. Dan mereka juga orang yang terakhir daripada makhluk-makhluk yang lain. Wahai Tuhanku, jadikanlah mereka ini umatmu. Cobalah ada sedikit sangkut gitu. Paling akhir, paling awal sekali dibangkitkan dan paling akhir sekali datang ke dunia. Bukankah kita? Ini ada lagi umat selepas umat Muhammad SAW. Kita lah yang paling bermusuh sekali. Tetapi kita beruntung kerana menumpang Sayyidina awwalu man tanshaqqu 'anhu al-ard. Nabi kita SAW, Nabi kita mengatakan, ana awwalu man tanshaqqu 'anhu al-ard. Aku adalah orang yang pertama sekali yang dibangkitkan daripada bumi. Ketika mana bumi dibongkar, maka dibangkitkan. Orang yang pertama dibangkitkan adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Giliran kedua adalah Sayyidina Abu Bakar. Giliran ketiga adalah Sayyidina Umar. Giliran keempat adalah seluruh ahli baqiyah keseluruhannya. Dan giliran yang kelima adalah Nabi berjalan bersama dengan dua orang khalifahnya, bersama dengan ahli baqiyah akan pergi berada di pertengahan Mekah dan Madinah menunggu kedatangan ahli Ma'la, orang yang dikuburkan di Ma'la untuk hadir bersama berkumpul untuk menuju ke padang mahsyar. Barulah umat-umat ini dibangkitkan. Habis semua giliran umat Muhammad di seluruh dunia dibangkitkan, barulah dibangkitkan umat-umat yang lain. Masya Allah. Dah lah dekat akhir. Lepas tu awal pula dijemput oleh Allah. Awal pula dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan seterusnya Nabi Musa mengatakan, wahai Allah, aku dapati di dalam lauh ini ada satu umat yang menyimpan kitab-kitab suci di dalam dadanya. Mereka membacanya di mana saja mereka suka. Jadikanlah mereka itu umatku. Nabi Musa kata menyimpan kitab-kitab suci, bukan hanya satu kitab. Itu Al-Quranul Karim itu adalah menghimpunkan Taurat, Zabur, Injil dan apa-apa kitab yang sebelumnya, semuanya ada di dalam Al-Quranul Karim. Jadi orang yang menghafaz Al-Quran di dalam umat ini, mereka adalah orang yang memikul wahyu dalam dada mereka. Dalam sebuah hadis Nabi menyebutkan orang yang hafiz Al-Quran, orang yang hafal Al-Quran, mereka ini membawa wahyu dalam dada mereka. Cuma yang satu, mereka tidak diturunkan wahyu. Sebab itu kebesaran umat ini, Masya Allah, sangat besar.
Sehingga ada ulama mengatakan sama level dengan nabi-nabi yang terdahulu. Bahkan nabi-nabi daripada Nabi Bani Israel. Kalau umat ini umat yang taat, umat yang dekat kepada Allah, umat yang beramal dengan Al-Quranul Karim dan sunnah Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Dan seterusnya Nabi Musa alaihi salam berkata lagi, wahai Allah, aku dapati di dalam lauh ini ada satu umat yang kalau mereka berniat, bercita-cita untuk melakukan satu kebaikan, dan kalau kebaikan yang tadi jadi dipolah, maka ditulis juga niatnya tadi. Katalah kita tengok poster malam tu, Masya Allah, ada muhadarah di masjid bahagian nak datang, tiba-tiba kereta kita rosak, maka si dapat datang, dapat pahala yang sempurna. Dapat pahala sempurna, belum pula lagi percuma dapat pahala sempurna. Adakah Tuhan yang yang lebih baik daripada ini kepada umat yang lebih dimuliakan oleh Allah? Adakah majikan atau mana-mana syarikat yang sanggup offer, kamu bayar deposit dulu, kamu dapat habis dulu semua, kamu bayar lagi? Jangan. Kita baru berniat ingin dan usaha tiba-tiba masih dapat buat, maka dapat pahala yang sempurna. Dan bila dah berjaya buat, diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala untuk buat, maka ulama kata digandakan paling kurang 10 kali ganda untuk umat ini. Dan sehingga ke maksimum 700 kali ganda. Masya Allah. Jadi gandakan oleh Allah daripada umat ini. Dan Nabi Musa mengatakan, wahai Allah, jadi kalau itu umatku, maka Allah mengatakan itu adalah untuk umat Muhammad. Berkata Nabi Musa lagi, wahai Allah, aku dapati di lauh ini ada satu umat yang mana kalau mereka bercita-cita punya niat untuk mula kejahatan, lepas ia si mula, maka dicantikkan dosa. Tapi punya mula, dia berniat untuk mula kejahatan, mula dosa, lepas itu ditebuskan cita-cita dan keinginan untuk mula dosa itu, maka kamu dah dikira sebagai satu dosa dan digandakan, maka jadikanlah mereka itu umatku. Maka kata Allah, itu adalah umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kenapa? Ini kerana kalau umat Nabi Musa alaihi salam macam ni taubat mereka, punya mula dosa besar, taubat mereka adalah bunuh diri pun. Masya Allah. Betapa rahmatnya Allah, kasihnya Allah pada umat ini. Kita ada dam yang seberat boleh bunuh diri pun. Ada pun paling teruk dam kita menyembelih seekor unta. Mun kita nak istighfar, hanya kita bertaubat sungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu wa taala. Tiada perlu sampai melukakan diri. Bahkan Allah haramkan umat yang dimuliakan dikasih ini untuk kita membunuh diri jadi satu dosa yang besar. Berbeza dengan umat Nabi Musa. Kalau nak bertaubat sungguh-sungguh adalah kena bunuh diri. Masya Allah. Dan seterusnya Nabi Musa mengatakan, wahai Allah, aku dapati dalam lauh ini ada mereka itu adalah sebaik-baik manusia. Mereka yang menyuruh manusia berbuat baik dan melarang daripada melakukan kejahatan. Jadikanlah mereka itu umatku. Maka Allah kata tidak, itu adalah untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaman Nabi Musa, umat Nabi Musa ada dua orang yang mengajak kepada kebaikan, tapi terlalu sedikit. Sebab itu banyaknya nabi-nabi dalam kalangan mereka yang pegang kerja ini daripada nabi-nabi mereka. Tetapi kita umat ini sebelum Nabi pun dah tertanggung tanggungjawab ke atas kita, al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, mengajak manusia kepada kebaikan dan mencegah daripada kemungkaran. Dan seterusnya Nabi Musa alaihi salam berkata lagi, wahai Allah, aku dapati di dalam lauh ini, dalam Taurat ini ada satu umat yang akan dibangkitkan, dan mereka ini ada 3 golongan. Satu umat ada 3 golongan. Yang pertama, mereka akan masuk syurga tanpa hisab, dan segolongan lagi akan dihisab dengan penghisaban yang ringan sahaja. Dan segolongan terakhir
mereka akan diampunkan oleh engkau segala dosa, lalu mereka pun masuk ke dalam syurga. Kurangnya Allah berkira dengan kita umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kata Nabi Musa alaihi salam, jadikanlah mereka itu umatku. Maka Allah mengatakan bahawasanya mereka itu adalah umat Muhammad. Dan berkata Musa alaihi salam, wahai Tuhanku, Engkau telah anugerahkan segala kebaikan untuk Ahmad. Untuk Ahmad, itu nama Nabi kita lagi, untuk Ahmad dan umatnya. Maka jadikanlah aku ini sebahagian daripada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tengok, Nabi yang minta dia bukan Nabi yang calang-calang, bukan Nabi yang si popular. Nabi yang minta dari umat Muhammad ini, wa kallamallahu Musa taklima. Ya Allah beri gelar spesial kepadanya, boleh berbicara dengan Allah Subhanahu wa taala secara direct. Kedudukannya di sisi Allah pun sangatlah dekat. Minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar dapat jadi sebahagian daripada kita, sebahagian daripada umat ini. Masya Allah, kita dah dari umat ini, kita pun rasa sedang apa dengan kebesaran umat ini. Kita sedang rasa apa pun dengan Nabi Muhammad SAW yang diutuskan kepada kita. Seharusnya ini kepercayaan umat ini dan kemuliaan kita. Maka dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya Musa, Allah cerita kepada kita, ya Musa, ini jawaban Allah kepada Nabi Musa tadi, inni nastafaituka 'ala an-nasi bi risalati wa bi kalami faqud ma ataituka wa kun minasy-syakirin. Wahai Musa, sesungguhnya aku telah memilih engkau daripada antara manusia untuk menyampaikan risalah aku dan percakapan apa yang aku nak sampaikan. Maka terimalah apa yang aku berikan kepada engkau, dan hendaklah engkau menjadi orang-orang yang bersyukur. Allah kata syukur kepada Nabi Musa. Jadi Nabi itu bukan kita yang dicemburui oleh Nabi Musa alaihi salam kerana mendapat kelebihan kebaikan yang disebutkan tadi. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mengatakan, bahwasanya satu hari Rasulullah SAW yang pernah tanya kepada sahabatnya tentang ayat daripada surah Al-Qasas ayat yang ke-46. Allah berfirman, wa ma kunta bijanibil turi idh nadaina. Allah kata kepada Nabi Muhammad, dan tiadalah engkau wahai Muhammad di penjuru gunung Tur Sina ketika kami memanggil Musa. Senang kita faham wahai Muhammad, kita sedar waktu ya, ini saya nak bagi faham ni. Allah mana Nabi Muhammad, kita sedar waktu ya, waktu Nabi Musa AS berada di Tur Sina. Apa ceritanya ni? Itulah ceritanya. Cerita tadi yang berkaitan dengan bagaimana dialog Nabi Musa AS bermunajat kepada Allah, minta tawar menawar yang berkaitan dengan kelebihan daripada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu menjadi satu tanggungjawab setiap daripada nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah untuk mereka menyampaikan kepada umat mereka sendiri. Nabi Musa akan madah kepada umatnya, Nabi Ibrahim akan madah kepada umatnya, Nabi Lut alaihi salam akan beritahu kepada umatnya. Setiap daripada nabi-nabi ini mereka berpesan kepada umat mereka. Apa pesanan mereka? Pesanannya adalah, kalau kamu berjumpa dengan Nabi akhir zaman, kami beriman dengannya. Boleh faham tak? Ribuan tahun dulu Nabi dan Nabi-Nabi duduk madahkan umatnya yang kita nemu Nabi Muhammad sempat bertemu kepadanya, maka kirim salamlah kepadanya. Dalam riwayat menyebutkan yang selalu kita dengar dalam kisah hijrah kan, kisah hijrah, ada seekor kalajengki ataupun ular binatang berbisa yang mengingat Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Jadi ulama kata ada seekor jin di zaman Nabi Musa alaihi salam
mendengar kata-kata Nabi Musa ini, pun kita jumpa umat Nabi, umat akhir zaman, beri salam kepadanya. Maka jin ini pun meminta kepada Allah, wahai Allah, kau panjangkanlah umurku supaya aku dapat beri salam kepada Nabi akhir zaman. Masya Allah, tabarakallah. Ulama kata bahasanya binatang yang bisa menyengat Abu Bakar itulah jin tersebut. Menjelma menjadi binatang berbisa bukan nak menyakiti Abu Bakar, tetapi semata-mata nak beri salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidakkah kita rasa tercatat, terpurkan umat yang mana Rasulullah kita dihadiahkan oleh Allah. Alhamdulillahilladzi hadana. Segala puji bagi Allah yang menghadiahkan kepada kita bi'adlihi al-mukhtar, dengan haknya terpilih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan jika kita semua beri salam, jika kita semua berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sedangkan kita sangat hampir kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu kita buat majlis maulid, kita buat majlis memperingati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita buat majlis ceramah untuk mengingati Nabi SAW supaya menyedarkan kepada kita nilai ataupun harga umat ini, kedekatan kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tahu kebesaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya kita bertambah cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan pertemuan kita pada majlis kita pada malam ini Allah Subhanahu wa taala menzahirkan kepada kita akan keagungan Nabi kita Muhammad, akan kebesaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, supaya hati kita bertambah cinta kepada Nabi yang akan melahirkan ittiba' kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang menjadikan kita bertambah rindu, bertambah cinta dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seperti mana para sahabat radhiyallahu anhum yang mana mereka itu adalah orang yang sempat bertemu dengan Nabi, salat di belakang Nabi, bermuamalah dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, melihat keadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka semua berpisah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ni orang yang pernah jumpa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetapi Nabi kasih dan rindu kepada kita. Nabi ingin nak jumpa kepada kita. Perhatian Nabi sangat lebih kepada kita. Ya, kita mendapat loan kereta lulus, kita akan buat sujud syukur. Loan rumah lulus, kita buat sujud syukur. Nikah baru pun sujud syukur. Masya Allah. Ya, apa lagi? Semua nak baru sujud syukur. Nabi kita diriwayatkan sujud syukur. Bila mana Nabi sallallahu alaihi wasallam minta kepada Allah. Nabi kita tamak tuan. Kita tak syukur, Nabi kita tamak. Kita syukur cukuplah selawat satu sekali sahaja dah, syukurlah. Nah, istighfar 3 kali dia sebenarnya mudah, syukurlah. Cukup banyak gila. Rasulullah SAW tamak, Masya Allah. Nabi minta kepada Allah, ya Allah, berilah izinkan aku untuk mensyafa'ati 1/3 daripada umatku. Jibril turun madah approve. Nabi kita sujud syukur. Si cukup, Nabi kita tamak lagi, minta kepada Allah, ya Allah, Nabi kita mohon Allah beri izin kepada hamba ini untuk mensyafa'ati 2/3 daripada umat. Jibril turun bagi tahu diluluskan. Nabi kita sujud syukur lagi, Masya Allah. Si cukup lagi tamak lagi Nabi, ya Allah, wahai Allah, izinkan aku untuk mensyafa'ati seluruh umat. Maka Jibril turun mengatakan diluluskan ya Rasulullah, sujud syukur. Ini perhatian Rasulullah kepada kita. Kita punya untuk kita kata kita cinta kepada Rasulullah, ya kita cinta, tapi berapa persen ratus cinta dari itu kita pasti tidak akan dapat melangkaui menandingi bagaimana cinta dan rindu Rasulullah ke atas kita. Orang yang lebih prihatin kepada kita, orang yang lebih sayang kepada kita, orang yang istighfar, orang yang mohon keampunan ke atas kita dan atas dosa kita. Kita dalam istighfar pun kita boleh sikapkan atas dosa banyak dan istighfar pun dah cukup. Rasulullah lagi yang mohon keampunan atas dosa kita. Kita pun sujud syukur atas kebaikan kita, tapi Rasulullah adalah orang yang bersyukur kepada Allah.
atas kebaikan kita. Mudah-mudahan Allah tetapkan hati kita dalam mencintai Allah dan Rasulnya SAW. Bertambah kecintaan kita kepada Nabi Muhammad SAW. Saya mohon maaf atas segala kesalahan dan kekurangan. InsyaAllah mudah-mudahan kita diberikan taufik lagi untuk banyak kali hadir dalam majlis ceramah, majlis maulid yang membicarakan tentang Nabi Muhammad SAW. Hadza wa billahi taufiq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanallah wa bihamdihi, subhanaka Allah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.